Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa radaka matlubana a'tina mahabbataka wa ma'rifatak wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan untuk kita sama-sama mengikuti meneruskan pengajian kitab Sirat Salikin juzuk ketiga yang kita adakan pada setiap Selasa malam Rabu di Masjid Maidin selepas maghrib. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, alhamdulillah, dalam pengajian kitab Sirat Salikin juzuk yang ketiga yang telah ditulis oleh Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, kita telah sampai di muka surat yang 361. Ya, kita sedang membicarakan daripada beberapa nama-nama kitab yang telah pun dibagikan oleh Syekh Abdul Samad Falembani, peringkat-peringkatnya. Jadi ada yang peringkat pertama yang sangat manfaat untuk orang-orang yang mubtadi, iaitu permulaan nak mengenal ilmu tasawuf, untuk nak bersihkan hati dan jiwanya, untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, seperti kitab Bidayatul Hidayat, Al-Arba'in fi Usuluddin, Minhajul Abidin, dan seterusnya. Dan demikian juga kitab Ihya Ulumuddin yang tak dapat kita nafikan. Bahkan itulah kitab induk yang paling banyak sekali manfaatnya. Dan juga telah disebutkan bagi martabat yang kedua, martabat orang yang sudah mula melangkah masuk dalam alam ilmu tasawuf, yang sudah mula masuk dalam alam mendekatkan diri pada Allah Ta'ala, iaitulah orang-orang yang peringkat pertengahan. Dan kitabnya tersangat masyhur yang diguna pakai untuk orang-orang yang seperti ini ialah kitab Al-Hikam, kitab yang telah ditulis oleh Syekh Al-Imam Ibn Atta'illah Skandari rahimahullah ta'ala. Ya, kitab Al-Hikam ini banyak sekali diajarkan di mana-mana, maupun di negara kita sebelah Nusantara kita, di Singapura, di Indonesia, di Malaysia dan juga di Timur Tengah dan di negara Arab Utara Afrika. Memang masyhur kitab ini, dan bukan satu bukan dua yang ulama yang mensyarahkannya, bahkan hampir ratusan ulama yang mensyarahkan kitab Hikam ini. Alhamdulillah, banyak sekali manfaatnya. Dan kita juga ada memimpin pengajian kitab Al-Hikam pada setiap hari Senin dan hari Rabu dan hari Khamis lepas daripada Isyak jam 9 malam melalui FB kami semua. Ya, dan demikianlah para jemaah sekalian. Selain daripada mereka yang telah pun melangkah masuk dalam arena ilmu tasawuf peringkatnya kedua, maka Al-Imam Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala memasuki pula dalam membicarakan martabat yang ketiga. Itulah dia tajuk kita pada malam ini di muka surat 361, martabat yang ketiga. Jadi marilah sama-sama kita bacakan Fatihah kepada Tuan Pengarang kita, Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, beserta dengan yang membetulkan bahasanya dan mentahqiqkan bahasanya, iaitu Ustaz Muhammad Labib dan juga Habib Said Ahmad Semit. Semoga semua guru-guru kita itu Allah tinggikan darjat mereka dan melimpahkan rahmat kepada roh mereka, dan diberkatkan ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Maka berkata Al-Imam Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darain amin. Martabat yang ketiga, ilmu tasawuf yang amat bermanfaat kepada orang yang muntahi, iaitu orang yang telah sampai ke peringkat mengetahui ilmu hakikat, iaitulah orang-orang yang arifin, yang ma'rifat. Jadi peringkatnya martabat ketiga itu dinamakan dia muntahi, peringkat yang sudah sampai penghujung jalan. Maknanya orang yang sudah sampai darjat ma'rifat yang sempurna, yang di mana mereka telah dibukakan oleh Allah Ta'ala akan ilmu hakikat. Jadi begitulah orang-orang ma'rifat ini mempunyai roh yang hatinya telah dibukakan oleh Allah Ta'ala. Allah dah buka mata hati dia, Allah dah bukakan pendengarannya, dapat dia memahami sekalian rahsia-rahsia Allah, ya. Yang di mana kepada mereka Allah Ta'ala kurniakan ilmu ladunni. Ladunni di bahasa Arab, ladun tu makna dari sisi. Ladunni dari sisiku. Nah, ini daripada sisi Allah Ta'ala. Ini memang ada ayat Quran, Allah Ta'ala telah firmankan, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu pada Allah, pasti akan Allah mengajar kamu. Jadi direct daripada Allah Ta'ala. Dan begitu juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man amila bima alima warathahullahu ma lam ya'lam. Kama qala alaihi salatu wasallam. Siapa yang beramal ilmu yang dia ketahui, yang dia tahu, maka Allah mewariskan dia, Allah kurniakan kepada dia ilmu yang dia tidak tahu. Ini semua ilmu namanya ilmu laduni. Tapi pasti sekali, ilmu laduni ini tidak akan sama sekali menyalahi syariat zahir. Syariat zahir itu apa yang telah termaktub dalam Quran dan hadis, apa yang telah ditetapkan oleh ulama-ulama, ijma' ulama, maka itu takkan mungkin ilmu laduni menyalahinya. Cuma kadang-kadang kita saja yang tak faham, dan itulah menjadikan sebab kita buatkan tuduhan kepada ulama-ulama yang telah sampai darjat makrifat dengan beberapa tuduhan yang tak sepatutnya. Seperti yang berlaku sekarang inilah, ya. Hari ini orang-orang yang tidak faham dengan ilmu tasawuf, bahkan jauh sekali daripada ilmu tasawuf, dan membuat tuduhan-tuduhan terhadap Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, terhadap Syekh Abdul Qadir Jalani, Qaddasallahu sirrul aziz, dan banyak lagi ulama-ulama yang lain. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi lanjutan daripada kata guru kita Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala, yang di mana Allah Ta'ala beri kepada mereka ilmu laduni, yang melaluinya dicapai dengan ilmu laduni itu, dicapai akan ma'rifatullah, ma'rifat Allah, dengan ainul yakin dan haqqul yakin. Ainul yakin tu, ain tu mata, haqqul yakin yang sebenarnya, maknanya seolah-olah kamu dapat mengamalkan tu, hidup dengan mata hati kamu, melihat akan amalan tu. Ataupun ilmu itu, mengenal kepada Allah, mengenal pada Allah tu dengan mata hati yang sebenarnya, dan hakul yakin dengan confirm hakikatnya sebenarnya. Allah, ini bukan sembarangan orang yang dibukakan kepadanya. Sudah tentulah orang-orang yang sudah bersih mata hatinya, sudah bersih rohaninya, sudah buang sifat-sifat yang tercela, tak ada lagi pada diri dia. Dah terbuka, maka dengan itu terbukalah dia pintu kepada menghadap kepada hadrat Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia ma'rifatullah. Kitab ilmu tasawuf martabat ini ialah seperti kebanyakan kitab Sidi Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi. Sidi Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi ini ialah dia seorang wali kutub, bahkan sultan aulia, sultan wali-wali pada zamannya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Beliau ini sebenarnya memang ulama besar. Dia lahirnya di Mursi. Mursi itu di mana? Di Asbania ataupun Spain, yang zaman dulu nama Andalus, iaitu negara Islam. Dan kemudian berpindah ke negeri Morocco setelah jatuh negara Islam di tangan orang Nasrani. Dia berpindah ke Morocco, kemudian berhijrah sampailah ke negara-negara utara Afrika, dan sampailah dia ke Mekah. Dan di Mekah dia pun mengajar di sana di atas satu bukit namanya Jabal Hindi. Jabal Hindi itu bukit India.
Ya, di atas bukit tu dia mengajar, dan kemudian dia mengajar tu menghadap pada Kaabah, masya-Allah. Dan salah seorang muridnya yang popular, ulama besar, ialah Al-Imam Fakhrul Razi. Imam Fakhrul Razi ini seorang ulama pengarang kitab, iaitu kitab kita katakan tafsir yang besar sekali, ya. Yang ada 30 juz. Itu hebatnya Imam Fakhrul Razi ini. Beliau pernah berjumpa dengan guru ini, Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi, dan beliau pun telah mengambil ijazah bai'at sebagai murid. Dan beliau balik lepas haji, beliau baliklah ke negeri dia. Zaman dulu dia duduk di Andalus. Belum lagi sebelum jatuh sepenuhnya Andalus tu ataupun negeri Islam tu di Spain kepada kaum Nasrani. Maka dalam masa dia, dalam hidupnya, Al-Imam Fakhrul Razi ini, dia telah membuatkan persediaan untuk nak menjawab soalan syaitan kalau dia ditanya dalam dia di akhir umurnya, maknanya dalam waktu sakratul maut. Dia sudah anggarkan, ini syaitan akan tanya, ini syaitan akan tanya, ini jawapannya, sampailah 99 soalan dengan 99 jawapan. Dah ready lah dia tu. Sampailah saat dia pun nak kembali kepada Allah, di mana datanglah syaitan nak menguji dia. Jadi syaitan pun mula bertanya, berdebat dengan dia ni, waktu saat akhir umur dia ni. Debat ni itu dia dalam alam roh, maknanya orang tak nampak, tapi syaitan bertanya, dia jawab. Syaitan, jadi semua soalan yang dia telah siapkan memang betul, itulah juga soalan yang syaitan soal lagi. Kemudian setelah dah habis 99 soalan, dah habis jawapannya, syaitan bertanya lagi soalan yang ke-100 dan dia tak ada jawapannya. Dalam keadaan dia terpinga-pinga untuk mencari jawapannya, gurunya Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi yang kita sebut sekarang ni, yang sedang mengajar di atas bukit Jabal Hindi, di depan Kaabah. Kaabah tu jauh sikit lah, ya. Jabal Hindi tu, kalau sekarang kita katakan, ialah kita katakan tempat yang di mana ada hotel-hotel yang 5 bintang yang depan Masjidil Haram, yang ada tower clock tu semua, itu kawasan Jabal Hindi. Jadi gurunya yang sedang mengajar di situ, masa tu memang ada bukit lah, Jabal tu bukit, ya. Maka dia kasyaf, makna dapat melihat muridnya yang ada di Andalus, yang di Spain, yang kira-kira ribuan kilometer. Dia boleh nampak, subhanallah, dengan izin Allah. Ya, ini tak ada pakai CNN, tak ada pakai Al Jazeera, tak ada pakai teleskop, tak ada apa. Semuanya dengan kehendak Allah. Maka dia nampak hal keadaan murid dia itu sedang dalam nazak dan dalam keadaan terpinga untuk menjawab soalannya syaitan. Maka dia dengan suara yang tinggi dia kata, "Qul amantu billah bila dalil." Katakan, aku beriman dengan Allah tanpa dalil. Kau nak cakap apa, cakaplah setan. Aku tetap beriman pada Allah. Walaupun tak ada dalil pun, aku tetap beriman pada Allah. Itu dia, tuan-tuan dan puan-puan. Ini menjadi satu pegangan untuk kita. Andai kata kita di saat akhir umur kita. Setan ni bila dua masa, di mana dua masa ini setan iblis akan panggil semua tentera dia, mari untuk goda orang yang tersebut. Bilakah dua masa tu? Masa seorang kafir nak masuk Islam. Bila orang kafir nak masuk Islam, dia goda, dia bagi was-was. Ni orang Islam ni pengganas, teroris, ni Islam tak betul ni macam. Supaya orang tu tak masuk Islam. Itu satu. Dan yang keduanya ialah bila seorang Islam nak meninggal dunia. Bila saat kita nak meninggal dunia, dia panggil bala tentera, mari goda orang ni, goda supaya mati kafir. Sebab itu the last chance dia nak goda. Lepas orang tu dah mati, dia tak boleh nak goda lagi, dah habis dah kerja dia. Jadi sebab tu dia nak pastikan orang tu menjadi teman dia dalam neraka. Na'udzubillah. Siapa yang selamat, siapa yang tak selamat, terlepas keluar pada iman, mati kafir, na'udzubillah, neraka kekal selama-lamanya. Semua amal ibadat dia semua dah tak ada guna lagi di sisi Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bisu'il khatimah.
Ya Allah, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Matikanlah kami dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah. Jangan kau matikan kami dalam su'ul khatimah. Jangan kau matikan kami dalam dosa dan maksiat. Dan jangan kau matikan kami dalam kekufuran, Ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Kita mintalah kepada Allah, tuan-tuan. Kita pun tak tahu akhir umur kita. Sebab tu di sini, kita jangan pandang besar diri kita ni dengan kita orang Islam, kita ahli ibadat, kita buat iman. Jangan. Sebab apa? Kita tak tahu akhir umur kita. Na'udzubillah, kalau akhir umur kita, kita terjatuh perangkap syaitan, mati kafir, habis sia-sia semua ibadat kita. Begitu pula kita melihat pada orang-orang yang tak beriman, orang bukan Islam. Jangan kita kata mereka, oh ni cuma celaka, ni neraka. Jangan. Sebab kita tak tahu, mungkin di akhir umur dia, Allah bagi dia hidayat, dia masuk Islam, dia mati beriman, masuk syurga. Subhanallah. Jadi begitulah Al-Imam Ibn Arabi ini berkata kepada muridnya yang jauh beribu batu. Qul amantu billah. Katakanlah aku beriman dengan Allah bila dalil. Macam mana Ustaz nak cakap? Kita cakap amantu billah. Aku beriman dengan Allah bila dalil, dengan tanpa dalil lah. Jadi itu kita punya pegangan. Kau nak cakap apa, cakaplah setan. Aku tetap beriman dengan Allah Ta'ala. Maka dengan itu, muridnya yang ribuan batu jauh daripada gurunya, terdengar suara guru dia. Dan dia pun ucapkan, amantu billah bila dalil, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah SAW. Dia pun meninggal. Alhamdulillah, mati dalam iman. Jadi begitulah Syekh Al-Imam Ibn Arabi ini, Masya Allah, ulama besar, wali Allah besar. Jadi Al-Imam Muhyiddin, Syekh Muhyiddin Ibn Arabi ini, beliau ni ada mengarang satu kitab yang hebat, namanya Futuhatul Makkiyah. Jadi kalau Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dia mengarang kitab yang besar, yang Ihya Ulumuddin. Maka Imam Ibn Arabi ini, dia mengarang kitab yang besar yang bernama Futuhatul Makkiyah. Futuhat, pembukaan. Makkiyah, iaitu di kota Mekah. Sebab dia mengajar di kota Mekah. Maka dia setelah mengarang kitab tu, kitab besar. 4 jilid, tebal-tebal. Ya, Alhamdulillah ada zat saya. Tapi saya pun tak membuka lagi sebab pelajaran dalam ni isinya sangat tinggi. Dan dia tak mampu diketahui oleh orang ramai. Maka dia pun setelah karang, dia letakkan di atas Kaabah. Dia naik atas Kaabah, dia panjatlah, dia pakai ladder ke apa kan, tangga, letak atas Kaabah. Dan dia berkata, Ya Allah, andai kata kalau kitab ini aku tulis bukan kerana Engkau, Ya Allah, hilangkan kitab ini. Dia letak atas Kaabah. Kemudian lepas tu, selepas cukup 1 tahun, dia pun naik lagi sekali atas Kaabah. Dan dia dapati kitabnya sama macam hari pertama yang dia letakkan di atas Kaabah tu. Tak hilang, satu helai pun tak hilang. Bahkan hujan, ribut, panas, sama sepanjang setahun tu berlaku. Tapi satu huruf daripada satu helai pun tidak hilang. Masya Allah. Ini nak menunjukkan apa? Dia ni benar-benar tulis dengan kerana Allah Ta'ala. Orang zaman dulu, mereka test dia punya perkara tu, ibadat dia ataupun usaha dia, tulisan dia, dengan usaha ataupun kita kata dengan cara seperti ini. Nak buktikan, aku ni ikhlas ke tak? Kalau tak ikhlas, biar hilang, tak apa sudah. Macam tu juga kitab Al-Jurumiyah. Al-Jurumiyah, seorang ulama yang bernama San Haji, Syekh Ahmad As-Sahnaji. Ya, ulama besar ni dalam ilmu Nahu. Dia mengarang kitab Al-Jurumiyah. Dalam kitab Jurumiyah ni, dia kemudian, dia dah selesai, dia letak dalam satu botol, kemudian dia buang di tengah laut. Ya Allah, kalau kitab ini bukan aku buat kerana Engkau, Ya Allah, hilangkan dia. Kemudian, dah tak berapa lama kemudian, ada orang nelayan pula, dapat pula. Tangkap satu ikan besar, kemudian bawa balik ke pantai, kemudian dibukakan, dipotonglah ikan besar ni, terdapat botol kecil tu yang dalamnya ada kitab, yang tulisan Tuan Guru ini. Dia pun pergi pada Tuan Guru, ini Tuan Guru punya kitab. Masya Allah, ini Allah nak buktikan keikhlasan. Sebab itu sampai hari ini, kitab Al-Jurumiyah dalam pelajaran Nahu bahasa Arab, yang sudah ratusan tahun, masih lagi digunakan di pondok-pondok, di pesantren, di madrasah-madrasah. Kerana keikhlasannya
dan yang mengarangnya. Bermanfaat untuk umat. Begitulah juga kitab Syekh Muhyiddin bin Arabi Futuhatul Makkiyah. Sangat bermanfaat kepada semua orang yang sudah sampai peringkat darjatnya martabat ketiga untuk nak membukakan pintu mereka mengenal kebesaran Allah Ta'ala dalam ilmu hakikat dan juga ilmu ma'rifat. Pernah Syekh Izzuddin bin Abdul Salam, seorang ulama yang bergelar Sultanul Ulama. Sultan, Raja, Al-Ulama, Raja sekalian ulama. Hebat dia punya ilmu dia. Syekh Izzuddin Abdul Salam ini bermustautin di negeri Mesir. Kemudian beliau ditanya oleh khadam dia, siapakah Sultanul Aulia zaman sekarang? Sultan, Raja sekalian wali-wali zaman sekarang. Syekh Izzuddin Abdul Salam menjawab, zaman sekarang Sultan Aulia ialah Syekh Muhyiddin Ibn Arabi yang mengarang kitab Futuhatul Makkiyah yang kita sedang cakap ni. Maka terkejut khadam ni. Kalau tuan dah kata macam tu, kenapa tak sebarkan, tak beritahu pada orang? Maka dia kata jangan sampai timbul fitnah. Tak payah kita sebarkan. Sebab sudah tentu ada orang yang hasad, dengki. Bahkan ada juga ulama-ulama yang tak senang hati. Itu bahagian masing-masing. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kitab yang dikarang oleh Syekh Muhyiddin Ibn Arabi ini, kebanyakannya kitab-kitabnya sesuai untuk peringkat yang ketiga. Orang-orang yang sudah sampai darjat yang muntahi, yang sudah sampai penghujung jalan untuk mendapatkan terbukanya pintu ma'rifat, maka hatinya sudah bersih, yang dapat merenung dan dapat mengambil manfaat daripada tulisan-tulisan orang-orang wali-wali Allah yang besar seperti Syekh Muhyiddin bin Arabi. Kitabnya yang berjudul Syekh Muhyiddin bin Arabi, kitab yang berjudul Fusulul Hikam, yang disyarahkan oleh Sidi Manlajami dan disyarahkan oleh Syekh Abdul Ghani An-Nablusi. Dan demikian juga dalam 2 jilid serta disyarahkan oleh Arabillah Sidi Ali Al-Muhaimimi, dan kitab berjudul Mawaqitun Nujum karang Syekh Muhyiddin bin Arabi, dan kitab berjudul Futuhatul Makkiyah karangannya juga sebesar 4 jilid dan lebih besar daripada kitab Ihya Ulumuddin. Juga beberapa kitab lagi hasil karangan Syekh Muhyiddin Ibn Arabi. Jadi kitab tulisan Syekh Muhyiddin Ibn Arabi ini banyak. Antaranya kita dah sebut tadi, iaitu kitab Futuhatul Makkiyah, Fusulul Hikam. Tapi ini semua kitab-kitab martabat ketiga. Kita pun mungkin kalau kita baca pun mungkin kita keliru. Melainkan siapa yang Allah bukakan bagi dia, dia dapat memahaminya. Ya. Dan kemudian Syekh Abdul Samad Falambani rahimahullah ta'ala mula membicarakan beberapa lagi nama-nama kitab yang bersesuaian untuk orang-orang yang sudah sampai darjat maqam ataupun martabat yang ketiga, iaitu sudah sampai kepada darjat ma'rifat kepada Allah. Maka begitu juga yang kitab berjudul Al-Insan Al-Kamil, iaitu insan yang sempurna, iaitu karangan Syekh Abdul Karim Al-Jili, di muka surat sebelah 392. Karangan Syekh Abdul Karim Al-Jili. Jadi kitab-kitab ini orang yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang yang mengikut amalan tarikat, tetapi mereka tidak lagi sampai darjat makam yang martabat yang tinggi ini, kalau mereka baca pun mereka tak akan faham. Apalagi pula orang yang anti pada tarikat, yang menyalahi pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang menolak ilmu tasawuf. Sudah tentu lagi mereka tak akan nampak sesuatu kebaikan dalam kitab-kitab ini. Bahkan semuanya mereka akan nampak kesalahan-kesalahan, bid'ah dan seterusnya. Jadi dengan sebab itulah di sini kita dapati banyak para mereka yang sarjana-sarjana yang kelulusan tinggi, tapi bukan orang yang berfahaman ilmu tasawuf, ataupun yang tidak berpegang pada silibus Ahlus Sunnah Jamaah. Ahlus Sunnah Jamaah kita dah sebutkan, dia punya pegangan 3 fondasi kita, iaitu syariat, dan kemudian akidah, dan kemudian lepas itu ialah tasawuf, tariqah. Ini 3 ni asas kita. Syariat, dan keduanya akidah, dan ketiganya ialah tasawuf.
Jadi kalau mereka tak memegang akan asasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya, di mana dalam ilmu tasawuf tu mereka tolak, mereka tak dapat terima. Bila mereka baca kitab-kitab yang ditulis oleh Syekh Muhyiddin Ibn Arabi dan juga ulama-ulama lain, mereka akan dapati ini salah, ini tak betul. Sebab mereka tak faham. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Daripada kata-kata tersebut, maka tuan pengarang kita telah pun menyebutkan kesimpulannya. Kita pergi terus ke muka surat 363 ya. 363 di perenggan yang bawah sekali ya. Ustaz tak baca lagi terus yang muka surat 362. Yang semua tu tuan pengarang kita Syekh Abdul Samad Falembani membicarakan tentang nama-nama kitab dan penulis-penulisnya, yang di mana kitab itu memang manfaat untuk orang yang sudah sampai martabat ketiga. Jadi kalau saya baca pun, kita pun tak akan baca menemui kitab tersebut, dan semua kitab tu dalam bahasa Arab, dan kita pun tak mampu nak sampai kepada darjat tersebut. Jadi saya lompat terus kepada muka surat 363 sebagai untuk kita mengambil manfaat. Di perenggan yang di bawah sekali, muka surat 363, kata Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, segala ilmu tasawuf yang telah disebutkan terdahulu itu semuanya memberi manfaat di dunia dan di akhirat. Semua. Daripada kita awal kita belajar bab ilmu tasawuf, bab kesucian hati, bab membuang sifat-sifat yang tercela, riak, ujub, megah, sombong, takbur, hasad, dengki, dan cinta pada dunia, cinta pada kemegahan dan sebagainya. Dan sifat ikhlas, reda, tawaduk, syukur, sabar, cinta pada Allah, cinta pada Rasul, cinta pada amal masalih, dan seterusnya. Dan juga kitab-kitab yang telah kita sebutkan daripada darjat yang pertama, iaitu martabat awal, Bidayatul Hidayah, Hidayatul Salikin, dan seterusnya kitab-kitab yang rendah untuk membuka tirai pengajian kitab tasawuf, dan semua. Kemudian peringkat yang kedua pertengahan, kitab Al-Hikam ya. Maka ini semua adalah sangat manfaat dunia dan akhirat. Orang ingat ilmu tasawuf ni hanya untuk akhirat. Tidak. Dunia dan akhirat. Kita sekarang duduk dalam dunia, tuan-tuan. Bila kita duduk dalam dunia, kita akan menghadapi bermacam-macam ujian Allah. Sebagai contoh, sekarang ni, ujian COVID-19. Lockdown. Tak boleh bebas keluar rumah. Kalau negara jiran kita di Malaysia, habis terus, ya, tutup semua jalan. Jangan kata nak keluar negeri. Jalan daripada keluar kampung dia 10 km lebih pun tak boleh. Dan begitu juga kita negara di Singapura. Tak boleh nak keluar negeri. Kita kata border close. Melainkan orang yang ada keperluan esensialnya perlu saja. Itu pun dengan keizinan pemerintah. Nah, sekarang kita lihat. Ini semua berlaku ni, dia menjadi tekanan kepada jiwa kita. Apalagi orang yang terjejas dengan keputusan daripada perbelanjaan. Kerja kena buang, yang bisnes pun jatuh, perniagaan tak ada. Tengok flight penerbangan yang dulunya buat billions of dollars, sekarang semua grounded, tak boleh terbang. Yang kerja sebagai steward semua, berapa banyaknya dah kena retrench, kena berhenti. Sebab tak ada penerbangan, tak ada terbang. Semua mencari kerja masing-masing. Ada dapat, ada tak dapat, macam-macam. Jual burger pun ada, apa nak buat, dah tak ada kerja lain lagi. Jadi inilah dia tuan-tuan dan puan-puan. Keadaan seperti ini, kita perlu kepada ilmu tasawuf. Kenapa? Untuk menenangkan jiwa kita. Kalau orang yang tak ada ilmu tasawuf, apa dia rasa? Dia rasa tertekan, pressure. Akhirnya, dia bunuh diri. Dan memang ada berlaku kes pembunuhan diri. Baik di negara-negara Eropah, di Amerika, di Jepun, dan juga di sebahagian negara kita pun ada segelintir juga yang sampai depression, tekanan, sampai bunuh diri. Kenapa? Sebab dia tak boleh angkat akan pressure hidup dengan keadaan seperti ini. Cuba kita ada ilmu tasawuf. Kita pandang ni semua datang daripada Allah. Kita tahu Allah sedang uji kita. Dan kita tahu Allah Ta'ala berikan kesusahan, digantikan dengan 2 kesenangan. 1 kesusahan, diganti 2 kesenangan. Dan kita nampak bahawa Allah Ta'ala nak mendidik kita kerana kita ni dah terlalu jauh daripada agama, selalu sibuk dengan dunia, tak ada masa nak ibadat, tak ada masa kita nak berzikir.
Allah stopkan kerja kita, pergi duduk berzikir. Ingat pada Allah. Mari datang belajar. Inilah dia tuan-tuan apa? Obat. Kalau tak ada obat ini, kita semua tekanan, pressure. Jadi masalah, rumah tangga jadi porak-peranda, bergaduh soal laki bini. Sebab tiap-tiap hari tengok muka dia, kau tengok muka aku tengok muka kau. Jadi orang kata, orang bosan. Kalau kerja kita tak nampak muka bini, bini tak nampak muka laki. Tapi bila dah tiap hari 24 jam tengok muka laki, tengok muka bini, kadang-kadang yang jadi baik pun jadi tak baik. Allah. Jadi begitulah dia kebaikannya ilmu tasawuf ini untuk dunia dan juga untuk akhirat. Akhirat lebih-lebih lagi. Sebab kita membersihkan diri, zahir kita dan batin kita bersedia untuk kita nak menghadap kepada Allah Ta'ala. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Tetapi, kata tuan pengarang kita, ilmu tasawuf yang membicarakan ilmu hakikat pada martabat yang ketiga yang sedang kita sebut tadi. Martabat ketiga ialah ilmu untuk orang yang sudah sampai darjat makrifat, yang sudah terbuka mata hatinya, yang sudah sampai pada ainul yakin, hakul yakin, yang di dalam Allah Ta'ala bukakan pintu ilmu laduni kepada mereka. Ini martabat ketiga ini kurang sangat memberi manfaat, melainkan kepada orang yang muntahi. Orang yang muntahi itu apa Ustaz? Yang sudah sampai penghujungnya, yang sudah sampai makrifat. Jadi kalau orang awam baca atau kita lah baca, kita tak akan dapat manfaat apa-apa. Sebab kita tak faham dan kemudian kita keliru dan nanti kita jadi problem pula. Jadi nasihat Imam Syekh Abdul Samad Al-Albani untuk ilmu martabat ketiga ni tak akan ada manfaat melainkan untuk orang yang makrifat saja. Orang yang mubtadi di muka surat 364, orang yang mubtadi iaitu yang permulaan, yang tak ada mahir dalam ilmu syariat dan tak ada mahir dalam ilmu tarekat, mungkin akan menjadi mudarat kepadanya dan mungkin pula menjadi zindik. Jadi orang yang tak ada ilmu syariat, tak ada ilmu tarekat, ya, maknanya tak ada persediaan dia. Dia baru permulaan, baru nak mengenal, nak berjinak-jinak. Belum ada persediaan lagi untuk nak mendaki gunung yang tinggi. Baru kaki gunung saja. Maka jangan cuba-cubalah dia nak mendaki gunung tinggi. Takut nanti dia jatuh patah pinggang, patah kaki dan mungkin bawa mati. Itulah kata Syekh Abdul Samad Al-Albani rahmatullah ta'ala. Mungkin akan menjadi mudarat. Jadi mudarat pada dia. Dan mungkin pula menjadi zindik. Zindik tu apa? Zahirnya Islam, tapi hati batin dia sudah kafir. Allah, na'udzubillah min zalik. Seperti mana yang disebutkan oleh Imam Malik rahimahullah ta'ala, man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq. Barang siapa yang mengaji ilmu tasawuf dan tidak mengaji ilmu fiqh, maka sesungguhnya dia telah menjadi zindik. Jadi maknanya dia tak belajar ilmu fiqh. Dia punya dasar dia, fondasi dia tak belajar. Tak tahu dia terus nak lompat ilmu tasawuf yang martabat ketiga ni kita maksudkan ni. Terus nak lompat yang tinggi. Habis apa jadi? Faqad tazandak, maka dia jadi zindik. Jadi dia kata, aku dah sampai pada Allah. Tak payah semayang. Yang semayang ni, tonggak-tonggik ni, belum lagi sampai. Nampak? Kita dengar juga cakap-cakap macam tu. Biasa juga kita dengar. Selagi kau dah semayang, tonggak-tonggik ni, kau tak lagi, kau belum sampai. Orang dah sampai ni, dia tak semayang lah. Semayang dia tu dalam hati. Sentiasa semayang pada Allah. Ustaz, dia cakap tu macam betul. Ada betul, ada salah. Yang betul di mana? Yang betul memang hati orang yang makrifat sentiasa dia salat menghadap pada Allah Ta'ala. Tapi dalam masa sama, dia tidak meninggalkan syariat. Nampak? Tapi oleh kerana orang-orang ni masih fondasinya menggoyang, tidak begitu faham dan tidak jelas dan tak mendalami ilmu fiqahnya lagi, kemudian terus nak lompatkan kata-kata ulama yang tinggi-tinggi, kemudian akhirnya dia salah faham, jadi mudarat dirinya, akhirnya dia jadi zindik, iaitu kafir secara batin. Na'udzubillah. Maka berkata Syekh Abdul Samad Al-Albani lagi, iaitu barang siapa mengaji ilmu tasawuf yang membicarakan mengenai ilmu hakikat tanpa mengaji ilmu usuluddin, tanpa mengaji ilmu tarekat dan tanpa mengamalkan ilmu tarekat itu, nescaya ia menjadi zindik dan termasuk dalam golongan Jabariyah. Jadi dia tak belajar fiqh,
Dia tak belajar usuluddin. Dia tak belajar lagi ilmu tarikat. Ilmu tarikat tu ilmu pembersihan hati rohani. Masih lagi gelap. Hati dia masih gelap lagi. Ya, tiba-tiba dia baca pula kitabnya tinggi-tinggi ilmu tasawuf. Jadi dia tak nampak, jalan tak nampak pasal masih gelap. Nak belajar yang tinggi, nak capai tempat yang tinggi. Akhirnya dia panjat bukit, dia tenggelam kegelapan, dia terjatuh. Jatuh jadi Jabariyah. Apa tu Jabariyah, Ustaz? Jabariyah tu ialah segolongan fahaman dalam ilmu akidah, ilmu tauhid, yang di mana mereka ini mengata semuanya tu ke Allah Ta'ala yang buat. Kita ni terikut, terpaksa. Habis kalau orang tu minum arak, kerana Allah yang gerakkan dia minum arak. Dan orang tu berzina, kerana Allah yang gerakkan dia berzina. Orang tu membunuh, kerana Allah... ini macam ini hancur dunia. Semua dia kata Allah yang gerakkan. Jadi dia nak buat apa, dia buat kerana Allah yang gerakkan. Inilah merosakkan. Itulah golongan Jabariyah. Jabariyah tu, Jabar tu dari segi bahasa maknanya yang terpaksa, yang dipaksa. Jadi Jabariyah yang dipaksa. Siapa yang paksa? Allah. Dia yang gerakkan kita. Aku tak nak zina, tapi dia gerakkan aku zina lah. Aku tak nak bunuh orang, tapi dia gerakkan aku tembak dia. Bunuhlah. Nampak? Ini. Habis dia kata dia belajar ilmu tasawuf. Itulah orang kata, bila kita belajar ilmu tasawuf, dia ada peringkat-peringkatnya. Bukan terus lompatnya tinggi, tidak. Tapi begitulah dia. Semuanya perlu pada guru. Kalau guru tak ada, penerangan tak ada, kadang-kadang jadi salah faham. Sebab tu kata Syekh Abdul Qadir Jalani, man la syaikha fa syaitanu syaikhu. Siapa yang tidak ada guru, maka syaitan jadi gurunya. Na'udzubillah min zalik. Inilah yang dimasukkan dengan kata-kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitabnya yang berjudul Jauharul Quran. Wallahu a'lam. Kita bersitulah tuan-tuan dan puan-puan ya. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita dah on the right track. Kita ikut perjalanan yang betul. Kita baca daripada mula awal, kita belajar Hidayatus Salikin, dan Sirah Salikin pun dah disimplifiedkan oleh Syekh Abdul Samad daripada kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin dengan petikan daripada beberapa kitab sebagai menjelaskan, dan penjelasan itu sangat terang apa yang telah kita belajar. Dan insya-Allah mudah-mudahan kita akan dapat menuju kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan berkatnya guru-guru kami, dengan berkat Syekh Abdul Samad Falambani, dengan berkatnya Nabi kami Rasulullah SAW, dan dengan berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, dan dengan berkat para wali-walimu, Kau bukakanlah pintu ma'rifat kepada kami, Ya Allah. Pimpinlah kami ke jalan yang Kau ridai. Bersihkanlah hati kami dari segala riak, ujub dan sum'ah. Ikhlaskanlah kami dalam segala amalan kami, Ya Allah. Maafkanlah segala kesilapan, kesalahan kami yang sengaja atau tak sengaja. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, sekarang ni kita dalam bulan Rajab. Alhamdulillah, bulan yang dinamakan Syahrullah, bulan Allah. Kerana kemuliaannya bulan Rajab yang diagungkan oleh Allah Ta'ala, marilah sama-sama kita memuliakan bulan Rajab ini dengan perbanyakkan amal-amal. Dan amalan yang paling sangat sekali yang dianjurkan ialah banyakkan istighfar. Jangan lepas banyak istighfar. Sekurang-kurang kita baca istighfar. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, ampunkan aku, rahmatkan aku, dan terimalah taubatku. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 kali kita baca pagi dan 70 kali waktu petang. Kalau tak sempat, bila-bila masa. Ya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Kalau kita beramai, kita berkeluarga, kita baca Rabbighfir lana warhamna wa tub alaina. Ya tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi itulah dia, kita dipesan oleh ulama, banyakkan istighfar, minta ampun. Buang semua dosa-dosa kita. Jangan kita ikutkan hawa nafsu kita, berbual yang tak ada faedah, cerita-cerita hal orang. Kita taubatlah, taubat pada Allah Ta'ala. Sebagai presiden membersihkan hati kita untuk masuk bulan Syaban dan nak menyambut Ramadan ya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ni merupakan pengajian daripada seksi dakwahnya Masjid Maidin Kembangan di Singapura.
Tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita membantu masjid kita ya. Yang di mana kita tahu masjid-masjid kita pun sekarang ni banyak menghadapi kesulitan dengan COVID ini. Marilah kita derma dengan nombor akaun yang sudah ada tertera di hadapan kita. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah yang diridainya insya-Allah. Dan marilah sama-sama kita baca istighfar sebelum kita akhir majlis kita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatkanlah kami dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami kepada bulan Ramadan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.